Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar? Dekat. Boleh. Okay. Alright, so kita hari ini kita akan habiskan our chapter 7. Mari share screen. So, kita tengok komen-komen awak. Okay, so let's see who are here with us. Okay, morning Khadijah. Okay, good morning Aida. Okay. Waalaikumsalam Akila, Raiha, hi, Nuaim. Good morning Fatin. Okay, Damia, Alia Saleh, Fatiza. Alia, waalaikumsalam Fitri, Madrasul, hai, Hanani, hai, Diana, hai, waalaikumsalam Balkis, Ana, hai, Nadia, okay, hai, Shirning, okay, siapa yang boleh masuk, main masuk dengan madam, okay, masuk, you tak try, you tak tahu, kok internet je okay je nak guna, okay, hai, Honze, Izzat, Inshira, Aina, Amalina, Daniel. Suara madam double eh. Double lagi ke? Jadi double eh. Okay dah. Suara madam double lagi ke? Masih double ke suara saya? Okay. Kita akan sambung hari ni. Double lagi ke suara madam? Anyone? Could you macam dah tak madam. Saya tengok dekat YouTube macam dah okey dah. Okey dah. Alright. Oh masih? Masih? Masih lagi? Okey. Okay, hi, Pang, Kai En, hi. Alright, still my strong, my sound double lagi ke? Ataupun dah clear? Darian, hi. Okay, so happy weekend. Happy Saturday. Happy Saturday. Kita tak banyak tapi Medan nak habiskanlah hari ni. Rugilah kalau saya tak habiskan hari ni. Okay, kita tutup chapter 5 supaya awak dah boleh fokus kepada you punya assignment individu. Okay, assignment individu tolonglah buat elok-elok eh. Jangan sia-siakan eh. Sebab markah awak yang hari tu yang duk tanya saya kenapa medium tak dapat full mark. Sebabkan kesilapan-kesilapan yang saya dah tegur semasa kelas. Alright, waalaikumsalam Safia. Hai Aisyah, Izzat, Inshira, clear, alright, okay, okay, Raiha. Okay, alright, so kita ada buat improvement eh. Bila you hantar, kita akan sambung guna kelas notebook, okay. Untuk chapter seterusnya pun kita akan tetap sambung guna kelas notebook. Okay, untuk pelajar-pelajar yang dah isi kelas notebook, nanti you tengok balik berapa kali you dah isi, nanti you akan isi form supaya madam boleh kira total at the end. Okay, dan Medan akan scroll baliklah dekat kelas notebook. Dan kita punya chat lah, kita boleh nampak nama siapa yang isi. So, you guys boleh isi nama untuk topak-topak markah nantilah. Okay. Untuk next chapter pun sama. Kita akan pakai kelas notebook lagi. Sama ada saya divide dalam kuliah ataupun saya divide dalam tutorial. Apa yang you akan buat, you letak solution dan you letak audio. Okay, so kita akan tengok audio kawan-kawan present supaya bukan saya seorang lah yang bercakap. Okay, nah. Alright. Okay, hi Fazana. Okay, let's continue for today. Okay, let's make it short, simple tapi you guys boleh dapat content. Alright. So this is our question. Alright. So let's focus on tutorial 7, question number 2. Class. Okay. Boleh dengar tak suara kawan? Shabella, Izzat, madam. Dapat. Tak dengar pun audio dia. Madam dah tekan eh? Dah.
Tak, tak dengar. Okey, tak dengar eh. Sekali lagi eh, Madam try. Tak dengar juga? Tak, Madam. Pasal apa tak dengar? Sekejap eh. Sebab kita pun baru first time nak try. Tak dengar sebab saya pakai headphone ke? Madam, Madam mute. Madam, saya tak dengar suara madam dengan suara tu pun saya tak dengar juga. Ya, audio. Okey, tadi boleh dengar tak audio untuk audio kawan awak? Tadi saya buka tak headphone. Saya tak pasang headphone sebab saya takut saya seorang je yang dengar audio kawan awak. Tadi boleh dengar tak? Walaupun tak dengar suara tak. Saya, tak audio kawan. Tak ada. Tak eh. Okey, tak apa. Mm-mm. Saya try lagi sekali. Sorry eh. Kita try. Tak try, tak tahu. Okey, mic, speaker, communication, Java, Java, Java. Okey, sekejap lagi saya akan buka saya punya headset. Okey? Saya buka headset. So, you guys mungkin boleh tak boleh dengar suara saya ke? Kita tengok. Eh? Kita tengok macam mana. Dan saya nak you comment. Okey? Awak boleh tengok dekat OneNote tu apa saya tekan. Kalau saya dah tekan audio tu, letak dekat komen, dengar ataupun tak dengar. Okey, kita akan try and error kita punya setting. Okey, saya cabut lah saya punya Jabra.
Testing, test, test. Boleh dengar tak suara madam? Boleh, madam. Okay, good. Dia ada setting ni. Dia ada setting kait dengan webcam ni. Alright. Okay. So kita cuba untuk play audio kawan awak. Okay, madam tekan ni. You guys boleh nampak. Saya buka screen. And then saya tekan play. Boleh detect dah. Kita akan guna alerti. Boleh sebab dengar tak? Dah boleh dah, madam. Dah boleh dah. Okay. So kita dengar daripada awal balik. Okay. Cerita dia pasal soalan ni. Abaikanlah, you nampak banyak-banyak play tu, abaikanlah. Banyak-banyak play tu maksudnya sebab kita dah tekan banyak kali. Okay, tak ada masalah sebab okay, nanti bila you nak letak audio, boleh dengar suara madam walaupun madam tak pakai headset ni. Okay, walaupun kita nanti bila you nak letak audio, madam suruh you letak dekat atas. Jangan kacau dekat soalan. Nah, masa inilah you boleh letak dekat atas macam ni. Okay. Can be detached out at the price RM280,000. So, kita boleh assume that A kita adalah 200 detect dan kita cerita. Play pada awal. Okay, untuk soalan 27, soalan kedua. Aisyah purchase a semi-detached house at price at the price of RM280,000. She paid RMX as a down payment and borrowed the balance from a finance company that charged 6% interest compounded monthly. Okay, dekat soalan ni, saya dah boleh detect dan kita akan guna annuity sebab dia kata kat sini dia purchase semi-detached house at the price RM280,000. So kita boleh assume that A kita adalah $280,000 X. Kenapa tolak X? Sebab itu X tu sebagai kita punya down payment. And annuity ni kita memang fully ambil yang yang kita pinjam dari bank lah. Okay, lepas tu dekat soalan juga kita ada nampak yang dia kata balance tu kita dia borrowed from a finance company. So kita sebab tu saya assume dia guna annuity. Okay, sebab tu saya pilih dia punya M sebagai 12 sebab dia kata monthly. And J kita sebagai 0.06 and I sama dengan 0.06 bagi 12. And kita ialah untuk soalan A. If Aisha paid RM1,500.44 at the end of every month for 25 years, calculate the amount of down payment RMX that she made. Okay, kat sini, if Aisha paid RM1,533.44 at the end of every month. Okay, bila dia kata every month tu, kita boleh assume that tu kita punya R. Okay, lepas tu dia kata for 25 years. So, tu kita punya T and calculate the amount of down payment RMX that she made. Okay. Dekat soalan, dekat jawapan saya dah buat A sama dengan $280,000 tolak X. Kenapa tolak X? Sebab A tu kita nak fully lah yang dia pinjam dekat bank. Sebab down payment tu bayaran yang dia dah bayar kan, guna duit dia sendiri. So saya buat macam tu. And kita guna sebab kata madam option number 4 iaitu compounded with R. But this is annuity punya solution. Lepas tu bila kita dah masukkan semua sekali, kita akan dapat X sama dengan RM41,999.59. Okay, untuk soalan B pula. Calculate the installment price and the interest incurred. Okay, installment price. Bayaran yang dia akan buat lah. So saya buat RM jumlah yang X tu tambah dengan keseluruhan pembayaran dia selama 300 kali tu yang N tu. Bila dah tambah tu kita dapat RM50,000
RM31.59. Okay. Dan air sekali kita cari dia punya air, kita guna R. Okay, installment price tu maksudnya hargalah. Harga berapa? How much? Right? How much Aisyah paid for house? Okay? For the house. Okay, berapa dia bayar? So, berapa dia bayar adalah dia punya down payment. Okay, down payment still sebagai installment price. Dan you punya total you paid. Total you pay adalah you bayar R setiap bulan dan berapa kali. N. So, dia adalah R, N. Okay. So, kita tambah dua ni. That is our down payment. Okay, sorry. Our installment price. Maksudnya harga berapa yang you bayar. Okay, yang you bayar installment. You bayar secara ansuran lah. Okay. Alright. Tapi down payment kita akan masuklah sebab dia termasuk juga dengan kita punya dalam case. Dalam kurungan N, tolak A. Okay, dapatlah jawapan. RM222,031.50. Okay, itu untuk soalan 7, soalan 2. Terima kasih. Okay, untuk interest ni tak ada masalah. Dia RN tolak A lah. Ingat kalau dia adalah loan, kita akan RN dulu tolak A. Sebab dia adalah interest charge. Okay, berbeza dengan S. Kalau S adalah interest gain. Okay, interest gain untuk S adalah S tolak RN. Jumlah yang dia akan dapat tu mesti lebih daripada you punya bayaran. Okay, boleh kelas? Boleh faham? Mushkil madam, kenapa tak boleh dengar bila saya pakai headset. Kita try lain. Okay, boleh faham tak kelas? Boleh tak? Ada tunggu komen ni. Aina Syasha faham tak? Faham, madam. Okay, so kita tengok soalan tutor 7, nombor question 3. Okay, nampak panjang eh. Memang kalau dalam final exam, memang inilah soalan kita memang panjang. Sama juga dengan you punya assignment. Okay, so kita tengok. Okay, untuk tutor 7, soalan 3 pula. 5 years ago, Syamsuddin deposited RM1,444 every 6 months in account A, which give an interest rate of 4.025% compounded semi-annually. For the same period of time, he deposited RM50,000 in account B, which gave an interest rate of 0% compounded quarterly and obtained an interest RM11,320.34. Okay, kat sini kita boleh tahu yang dia ada separate account tapi dalam masa yang sama. So dia Syamsuddin ni dia ada dua account dalam masa yang sama, account A dan account B. Untuk account A, saya boleh tahu yang dia akan guna option 4 iaitu compounded with R. Okay, annuity. Bukan annuity, dia guna yang S tu, ordinary compound. Lepas tu untuk account B pula kita boleh guna yang compounded amount S yang okay. Sebab dia kata kat sini dia deposit satu kali je, once time only dia deposit RM50,000 untuk account B. Tetapi untuk account A pula dia deposit RM4,444 every 6 months. So kita boleh tahu yang dia bukan compound amount S lah. Dia yang option 4 tu, compound with R. Okay, untuk soalan A, fine. Okay, so kat sini kita tengok cases kita ada dua, account A dengan account B. Account A, you deposit RM4,444 every 6 months secara berkala. So automatic inilah you punya R. And bila deposit bermakna you simpan, dia tak kata pun dia nak.
buy something, dia nak dia pay, bukan dia simpan. Maka dia adalah formula S R ni. Okay, 1 plus I power of N. Betul tak? Betul tak formula dia? Okay. Right, dan seterusnya lah dia punya formula. Okay. So, so kita ada dua case. Kat sini adalah NVT with R S case. Okay. Dekat bawah ni, okay, RM50,000 dia masukkan satu kali dia. Okay, dia tak ada cakap. Dia tak ada cakap satu kali. Dia just cakap dia masukkan RM50,000. Bila dia kata macam tu, bila dia kata dia masukkan RM50,000, that's mean dia sekali sahaja. So, dia adalah case P. This is principle. Okay, kena ingat balik. Kenapa ini bukan under simple? Kenapa dia bukan simple? Kenapa dia bukan bank discount? Sebab, bank discount tak termasuk eh. Kenapa? Sebab P pun ada juga under simple. Dia ada dua. P ni ada dua. Sama ada compound or simple. Kenapa dia bukan simple? Sebab bila kita tengok soalan dia ada compounded. Perkataan compounded dia ada J. Dalam simple kita tak ada J. That's why dia bukan simple. Dia adalah compound. So you pakai formula ni. Okay, so itu cara untuk you analyze the equation. Alright, so kita dengar apa kawan awak present. The value of J. Okay, untuk J pula saya guna untuk yang account B lah kan. Account B which is saya guna. Okay, mula-mula saya dia dah bagi dekat sini interest lah. So guna formula interest I sama dengan S tolak P. Okay, I dia dah bagi, P pun dia dah bagi. Okay, so nanti dia jadi, so kita cari amount S lah untuk sebab nak cari J kan. Okay, S sama dengan saya dapat 61,312.24. Okay, lepas tu M kita dah boleh tahu, iaitu M dia kata quarterly. So kita guna quarter means 4. Dan 5 years ago. So kita punya T sama dengan 5. N sama dengan 20. Dan kita nak cari J. Okay, P kita dah ada dan S pun kita dah ada. So kita substitute the amount and we should get 4.1% untuk J. Okay, saya guna S sama dengan P dalam kurungan 1 tambah I kuasa N. Sebab apa? Sebab dia tak ada R. Sebab dia one time only. Dia kata 50,000. Dia masukkan sekali saja. Okay. Tu untuk soalan A. Okay, untuk soalan B pula, find the amount in account A today. Hence, calculate the interest obtained. Okay, so find the amount in account A today. Okay, okay, kenapa so today? Sebab ada cerita pasal 5 years ago. Compounded with R. R kita ialah RM4,444. Okay. S, kita nak cari S lah. Okay. S kita cari. J kita dah tahu 0.04025. M sama dengan 2. T sama dengan 5. N sama dengan 10. Okay, kita guna formula SN. Okay, bila dah substitute all of the amount, we should get RM 48,688.38. Okay, guna amount yang sama sebab dia kata hence calculate the interest obtained. Okay, kita guna interest punya formula iaitu S tolak R dalam kurungan N. Okay, dah masukkan kita dapat RM4,248.38. Okay, untuk soalan C pula. If he closed both accounts and invested the entire amount in an annuity scheme for 10 years, which gave an interest rate of 4.55% compounded monthly, find the equal monthly withdrawal that he would get. Hence, calculate the interest obtained from this annuity scheme. Okay, apa yang saya faham kat sini? Dia tutup kedua-dua account A dengan B. So, saya akan buat A tambah B jadi kepada account C.
Account C ni maksudnya dia dah tukar semua tu jadi annuity punya shim. So automatic kita boleh tahulah dia guna annuity. Dia nak up NR tu. Okay, bila dah tambah kedua-dua, kita dah akan dapat AN. The cooling amount lah. Okay. Dan bila kita dah masukkan semua semua maklumat yang kita ada, contohnya kita dah tahu monthly itu MD sama dengan 12, T sama dengan 10, NG sama dengan 4.55%. Okay, dah masukkan, saya akan dapat RM 1142.68. Hence, guna amount yang sama. Hence, calculate the interest obtained from this annuity shim. Okay. Kita guna formula I sama dengan RN tolak E. Okay, dah substitute the value, kita akan dapat RM 27,120.98. Okay. So dekat soalan sini mula-mula kita kena cari R lah, sebab E kita dah dapat, sebab kita dah tambah kedua-dua account. Bila dah dapat R, kita boleh cari I, interest yang yang bank charge. Itu saja. Terima kasih. Okay, thank you Syafiq. Okay, mungkin kat sini you confuse sikit lah untuk bahagian C. Madam, kenapa dia pakai A? Okay, tadi you punya A dengan B. Okay, you punya A dengan B adalah you punya saving lah. Kan, you punya saving. Saving, ada dua cara saving yang dia buat. Satu, dia guna saving ada R with R. So, dia adalah annuity with R. Satu lagi, dia pakai principal sahaja. So, A dengan B. Okay, kalau you beli, okay, ni eh. Kalau you beli, okay, kalau you invest the entire amount in an annuity scheme. Okay, kalau dia beli annuity scheme, dia sebenarnya dah jadi you punya cash in. Adalah annuity with R cash A. Okay, kalau you beli annuity scheme, memang dia pergi kepada A. Sebab apa you labur kat situ? A, dan kita nak tengok berapa dia boleh withdraw tiap-tiap bulan. So itu dikira sebagai loan lah. Okay, kind of loan lah. So benda tu you you akan lebih detail sebab you adalah bidang bahagian ni. Alright, so saya settle bahagian 7. Okay, kita akan terus pergi kepada extra exercise. Boleh nampak? Boleh sambung kelas? Boleh dengar suara kawan awak dengan jelas? Okey, ha, ini tak adalah awak dengar suara saya je kan? Okey, so kita tengok exercise question 1 eh. Okey, for the question 1, Ali needs RM10,000 now. So the 10,000 will be P. How much should he borrow from a bank which charge 3.5% discount rate and for 180 days. So the 3.5% discount rate would be small d, and 180 days would be d. Hence, find the amount of bank discount and determine the simple interest rate that is equivalent to the discount rate. So based on the question, we could interpret that p equal to 10,000, small d equal to 0.035, d would be 180 over by 360. Since it doesn't state whether it is exact or ordinary, so we will assume that 180 would be over by 360. So from the question, it state that how much should he borrow from a bank, so we need to find S. Hence, find the amount of bank discount, which is capital D, and determine the simple interest, which is R. Okay, from the question, we need to find S. To find S, we have two formula, which is proceed equal to S minus D, and the second one is proceed equal to S bracket 1 minus D. Okay, kat sini Madam nak betulkan sikit eh. Kita tak panggil, kalau dia adalah case bank discount, kita tahu. Bagi tengok soalan ni, kita nampak perkataan discount rate. So, ini case apa? Bank.
Bank discount. Okey, dalam bank discount kita tak ada P. Jangan panggil P eh. Dia tak sama macam prinsipal. Prinsipal yang kita duk belajar topik-topik yang lain tu. Okey, dia adalah proceed. Kalau dia perlukan duit sebanyak 10,000 right now, so it is proceed. Okey, let's continue to listen to your friends. DD. Since to find S, we don't have the value S or even D, so we need to use the second formula. So, since we have the D and T for value, so we just need to substitute it. Same like proceed. So at the end, we would get S equal to 10,178.12 cents. Then we need to find D. So to find D, we need to use the first formula since we have proceed and S. So we need to change it into D equal to S minus B, which is at the end we will get 178.12 cents. Then we need to find the simple interest rate, which is R. We have only one formula, which is D over by 1 minus DT. So we just need to substitute it into the formula, and at the end we will get 0.0356, but R needs to be into percentage. So we would multiply it by 100, and at the end it will be R equal to 3.56%. Okay, that's all. Thank you. Okay, thank you. Okay, thank you so much to our friends. Siapa yang buat ni, bila tak nampak nama. Okay, nak tengok kat group. Okay, cuma cara penulisan ni pasal apa? Step yang first duduk belah kanan, step yang seterusnya duduk belah kiri. Sepatutnya buat yang ni dulu, baru step yang ni. Nah, cara untuk jawab. Sebab you kena biasakan. Sebab final kita lah penulisan nanti. Alright, good. Good job. Thank you. Okay, next question. Okay, David borrow RMS from a bank that charge a bank discount of 6.5% for 118 days. If the amount of bank discount was 210.50 ringgit, find RMS and the proceed he obtained. Hence, find the simple interest rate equivalent to bank discount rate. So, daripada soalan kita dapat tahu yang dia punya simple discount rate ialah 6.5%. So kita kena tukarkan 0.065 dengan bahagikan dengan 100. Lepas tu kan dia cakap T dia adalah 180. So kita kena buat 180 per dengan 360. Lepas tu dia bagi juga simple discount, iaitu di label sebagai D besar 210.50 sen. Lepas tu daripada soalan kita dapat tahu yang dia suruh kita cari S, proceed dan juga R. So kita akan buat equation, iaitu D equal to SDT, 210.50 ringgit equal to S bracket 0.065 bracket 100 over 360. So S kita akan dapat RM 6,476.92. So kita dapat tahu yang David ni pinjam sebanyak 6,476.92. So lepas okay. Okay, good job so far. Okay, cumanya bila dia kata find RMX, so maksudnya you kena kata, dia bukan nak S, kita nak X. X tu apa? Kita nak X. X itu adalah sama dengan you punya S. So you boleh cari S dulu. So end up you kena beritahu X sama dengan S. So barulah tiba-tiba you boleh kata X adalah sebanyak 6,000. Okay, alright, good job. So dia suruh kita cari proceed. So kita subkan je S yang kita dah cari tadi. So kita akan buat S tolak D. So kita akan buat RM6,476.92 tolak RM210.50. So kita akan dapat RM6,266.42. So kita akan dapat proceed. Lepas tu dia suruh kita cari R pula. So kita akan gunakan equation, kita akan gunakan formula D over 1 minus DT.
So kita akan masukkan information kita dah dapat daripada soalan, iaitu R equal 0.065 over 1 minus 0.065 bracket 180 over 360. So R tu kita akan dapat 0.0672. Tapi kita tak boleh kan, kita tak boleh biarkan jawapan akhir dia macam tu. So kita kena darabkan dengan 100. So kita akan dapat R tu 6.72%. Okay, so I don't think that one is no problem. Cuma you ask yourself whether you tahu apa beza proceed as dengan bank discount. Okay, bank discount dia benda kecil tapi kita kena tahu setiap elemen tu apa-apa dia. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kalau kita tengok soalan yang pertama, 3 tahun yang lalu Alisha ni dia pinjamkan duit sebanyak RM3,000 dan menerima faedah sebanyak 10% setiap 6 bulan. Mesti pun Alisha kira dah highlight kat ayat ni dah. Okay, kalau kita tengok ayat pertama, kalau kita tengok betul-betul ayat pertama, dia kata dia deposit. Maknanya kena guna formula apa? Formula dia S sama dengan P kurungan 1 tambah I kuasa dengan N. Sebab apa? Sebab kalau kita tengok dia deposit sekali ya. Dia biasa duit tu dalam tu. Dia tak tambah apa-apa, dia tak keluarkan apa-apa. Dia tak keluarkan apa-apa. Dia tak tambah apa-apa pun dalam duit tu setiap bulan tu. Apa. Dia cuma dia biarkan macam tu je. Dia tu dengan harapan dengan duit 10% tu je daripada apa yang dah sendiri. Okey. Jadi kita gunakan formula tu, okey, apa yang kita jangan lupa labelkan P ni apa, I apa, N tu apa. Okey, selesai tu, kita isi balik formula. Maaf ya kalau kata banyak kesan yang buruk tu. Okey, maka kita dapat 4.2029, tapi kita itu hanya sekadar kita dah selesaikan ayat yang pertama tu dulu. Okey, pada masa untuk ayat kedua pula, mesti Malaysia kira akan highlight juga. Pada ayat kedua, pada waktu yang sama, 3 tahun yang lalu, dia deposit lagi di akaun yang lain, RM150. Tapi, dekat setiap hujung bulan, dia akan tambah itu RM150 dengan faedah sebanyak 5% setiap bulan. Maksudnya setiap bulan tu, maknanya 12 lah. Jadi, kena guna formula SN. Okay. Kita dah isi formula, kita senaraikan formula dulu tu paling penting. Masuk kat senaraikan rumus dia. Lepas tu kita isi ke formula dia je. Isi kita dah dapat jawapan. Okey. Jadi kita baca lagi soalan lagi. Hari ini dia mengeluarkan semua duit dia daripada kedua-dua akaun untuk selesaikan 10% bayaran muka. Untuk kereta baru sebanyak RM155,100. Okey. Apa yang kita perlu buat iaitu okay, kita tambahkan dulu 402. Tengok berapa banyak sebanyak mana tambah apa tu duit yang okey. Kita tambahkan dulu, kita tambahkan, kita dapat RM9,833.29. Okey. Kita dapat itu jumlah kedua, tapi kita lepas tu kita kira apa tu RM155,000 tu kita tambah darab dengan 10%, okay, kita dapat RM15,500. Okey, itu yang duit ni perlukan. Okey, tapi kalau kita tengok duit yang kita jumlah yang Alisha kumpulkan dengan duit akaun tu tak cukup kalau untuk RM15,500 tu. Jadi soalannya berapa banyak yang kita perlukan untuk tambah duit tu, sebab maknanya nanti kan duit tu tak cukup. Okey, kita tolak lah macam biasa. Kita tolak dan jumlah amount yang perlu ditambah oleh Alisha ialah RM5,666.71. Baiklah, untuk soalan B. Bila dia dah bayar 10% bayaran muka, dia ada 90% lagi. Jadi dia buat pinjaman sebanyak 9 tahun, selama 9 tahun. Dan di charge dalam peratus 3.85%. Dan dibayar secara, dan dikompaun setiap bulan. Jadi kira berapa? Okey, sekejap eh. Meriah tarikh di belakang tu. Dekat blok lelaki. Baguslah eh.
orang lain tengah tengah tengok bola ke apa, awak masih fokus untuk buat. Okey, sekarang ni nampak tak kes dia pasal apa? Dia simpan dua benda ada dua jenis saving dia simpan. Dia simpan S1, simpan S2. So ini S. Okey, dekat sini saya nak tegur sikit dari segi cara penulisan. Kalau dia banyak S, you kena labelkan S masing-masing. Nak senang kita labelkan S1 dengan S2. Okey? Jangan yang tu S, yang ni S, yang ni S. Tak boleh. So kita ambil S. Okay. So jumlah duit. So ini adalah S1. So S sama dengan S1 tambah S2. Alright? So S1 ke S2 ni dia gunakan untuk bayar dia punya 10% down payment. Dia dah bagi tahu dah 10% down payment ni terhadap harga 155,000. Okay, so kita kena kira berapa 10% tersebut. So berapa 10% tersebut adalah ini harga. Okay, bila you buat kan, you buat penyelesaian, you kena ada kepala dia. You buat kepala apa yang you faham. Kita tak perlu perkataan yang fancy, kita tak perlu perkataan yang skema dan sebagainya. Kita just kata, oh okay, ini down payment kereta yang dia perlu bayar 10%. Okay, down payment dia berapa? $15,500. So, is it enough the money that dia dah saving? It's not enough. So ini apa title dia? Balance needed. Okay, balance untuk bayar down payment kereta. Sebab soalan tanya how much additional money. Okay, ataupun you boleh tulis dia sebagai sama macam soalan additional money. Right, additional money. So apa yang Madam nak katakan? Okay, siapa-siapa je. Okay, dalam matematik ya, awak tak boleh nak buat kiraan tanpa ada kepala dia. You have to have the heading. Apa kepala dia? Okay, kepala dia mesti ada. Tak boleh tiba-tiba sama dengan you kira, tiba-tiba sama dengan tak boleh. Bila macam ni 10 untuk kita pemeriksa untuk penalti markah awak adalah tinggi. So kena belajar dekat situ. Okay, so next kita tengok soalan B. Kita dengar apa yang Zarif explain. Okay, so background belakang tu biasa sebab you guys kat blog tak ada masalah, tapi make sure kita boleh dengar lah apa yang apa bayar sekolah ni. Jadi bila kalau katakan apa kaitan biasanya dalam apa nama pinjaman ni, apa kaitan dia? Itu soalan retorik je. Okay, itu cuma iaitu kaitan ini dengan annuity. Tapi sebelum kita terus nak kira tu semua, nanti dulu kita kena tengok soal, baca balik soalan ni balik. Madam Syakira mesti highlight tu balik. 90%. Okey, 90%. Dia kata 90%. Maknanya kena tolak apa? Kena tolak lah, sama ada tolak ataupun darab 90% daripada jumlah yang asal tu, tak ada masalah mana-mana pun dulu boleh. Okey, kita dapat NVT ni sebanyak 139,500 sikit. Okey, kita letak nilai interest dia, kita letak N. Lepas tu dah label tu semua. Kita letak formula dulu, tu benda-benda penting. Lepas tu kita isi, redak. Kita dapat bayar tu secara sebulannya RM1,530.40. Allah maklum. Okay, thank you Zarif. Kat belakang tu buat apa? Madam, apa dia pun buat kat blog ni Ada bola ke apa? Duduk karaoke. Alright. So next. Okay, yang mana satu? Audio. Baiklah, untuk soalan nombor 4. Okay, kita ada 3 bank, PQR. Okay, soalannya cari manakah kadar faedah yang paling rendah? Gunakan equivalent rate. Okay. Jadi senang je, kena guna formula RE untuk digunakan pada setiap bank. Carilah nilai M dia berapa, M berapa. Duduk-duduk kita dapat tiga-tiga bank ni. Okay, so jadi mana yang paling rendah antara ketiga-tiga bank? Jadi bank Q lah yang paling rendah, iaitu sebanyak 4.75%. Okay, so ni tak ada apalah you kira. Yang apa ni? Yang lain masih ada dengan saya ke? Shirin is considering the following three banks to apply for car loan. So ada bank B, bank Q and bank R.
Bank B, interest rate dia 4.75%. J equals to 0.0475. Compounded every 6 months, M equals to 2. Okay, yang kat sini kena faham eh, macam mana you nak keluarkan you punya J. J equals to 0.0465. J dia mesti ada perkataan compounded, compounded di belakang. So, ini adalah J. M equals to 12. Okay. For bank compounded. R, interest rate 4.7%. J equals to 0.047. Compounded every 4 months. M equals to 3. So which bank gives the lowest interest by comparing the equivalent effective rate, which is RE, of each bank? So untuk soalan ni, boleh guna formula RE equals to 1 plus I, power of M minus 1. So untuk bank P, RE equals to 1 plus 0.0475 over 2, power of 2 minus 1 equals to 0.0481. Kepada percentage 4.81%. So untuk bank Q, RE equals to 1 plus 0.0465 over 12, power of 12 minus 1 equals to 0.0475. Tukar kepada percentage 4.75%. So for bank R, RE equals to 1 plus 0.047 over 3, power of 3 minus 1 equals to 0.0477 equals to 4.77%. So bank Q charges the lowest interest rate of 4.75% sebab nilai RE dia some lebih rendah, paling rendah antara bank P dengan bank R, which is 4.75%. Okay, yang saya nak highlight dekat sini, sama ada you betul-betul dapat ke tidak. Macam mana you nak tahu dia adalah J ataupun I? Okay, kalau you ada percentage, okay, contoh berapa percentage ada perkataan compounded. Okay, walaupun di depan dia tulis interest rate. Okay, so yang merah ini adalah you punya J. Kita pakai dekat sini. Okay, dia bukan macam hari tu siapa masuk-masuk kelas tu you kata bila compounded adalah kes compound. Tidak, dalam kes compound kita ada dua possibility. Sama ada dia adalah compound without R ataupun annuity with R, sama ada dia kes S or A. Okay, so ini adalah you punya J. Awak mesti faham kat sini. Walaupun dia ada perkataan interest rate dekat sini, dia bukan I eh. You ambil dekat belakang tu. Bila you ada percentage, dia adalah compounded. Tetapi compounded tu belum tentu dia case compound sahaja. Dia ada, sama you kena decide sama ada dia tak ada R ataupun with R. You kena decide yang tu. Okay. Tak boleh nak main. Nak tengok without with R, tengok kepada cara dia buat pembayaran. Okay, medium. Tak tengok kat StreamYard ni, okey ke tidak dekat StreamYard ni, dekat YouTube. Faham ke tidak? Setengah jam dah ni tak ada orang komen langsung apa lagi. Okey Zarif, we have Zarif here. Faham. Lama dah Zarif masuk. Dah saya tunggu lama. Okey, yang lain macam mana? Yang lain cepat-cepat meh komen. Okey, Medan nak tengok. Dapat faham tak? Okay, sebenarnya kenapa saya minta you explain supaya saya boleh dengar ayat awak dan saya boleh tahu sama ada you faham ataupun tidak. Okay, so jangan rasa alah Madam suruh explain lah. Bila Madam suruh explain, lagilah tak nak volunteer. Kalau ada mindset macam tu, maksudnya you are not improving, you are not learning. Okay, tengok mana ni, mana Madam patut tengok. Okay, yeah, kalau you nak improving then you should join us to submit the solution as well. Bila saya dengar perkataan apa yang awak sebut tu, baru saya boleh tahu you faham ataupun tidak eh. Okay, good job. Okay, thank you lah kat kawan-kawan kita yang volunteer. Thank you so much. Okay, nanti you see form eh. Media akan buat form. Nanti you combine je semua. Okay, kita ada second last question. Kita ada dua question terus dekat sini. Zarif eh? Ya, betul saya. Baiklah.
kita pergi kepada soalan lima. Soalan lima. Okey. Ayat pertama dia kata ahli. Ahli ni dia beli posisi duit sebanyak T dalam satu account yang menawarkan apa tu kaedah-kaedah yang mudah iaitu 6.20%. Okey. Hari ni okey, kita tengok soalan. Cari nilai D dan nyatakan faedah yang dia dapat dalam masa 3 tahun tu. Okey. Apa formula yang kita patut gunakan ialah S sama dengan P kurungan 1 tambah RP. Okey, kenapa? Sebabnya kalau kita tengok sat dalam dia sama dengan soalan 3 tadi, dia kata dia sekali je. Maknanya dia tak tambah masuk, dia tak tambah masuk duit. Maknanya dia harapkan dia berhenti saja yang duit berkembang. Okey. Jadi kita dudak-dudak, kita berhenti boleh jangan lupa senarikan formula tu dulu, senarikan rumus. Okey, itu boleh berhenti. Lepas tu tinggal isi je, lepas tu kita dapat jawapan. Okey. Lepas tu dia suruh kita. Okey, dekat sini mungkin di antara awak dia kata deposit P, terus dia fikir formula compound. 1 plus, okey benda tu dekat bawah eh, supaya boleh compare. S equal to P1 plus apa dah formula compound? Tak ada. I power of N kan? Ini adalah compound punya case. Okey, kenapa Zarif ambil formula S equal to P1RT. Okey, principle kita ada dua formula. Yang atas ni case apa ni? Simple. Ini case simple. P kita ada dua. Sama ada dia adalah yang compound ataupun simple. Principle maksudnya you masukkan duit tu satu kali saja. RMT. Dia tak kata RMT tu dia buat secara tiap-tiap bulan, enam bulan, tiap-tiap tiga bulan, tiap-tiap empat bulan. Dia tak ada cakap for every each month dan sebagainya. Okay, maka dia adalah masuk P. Okay, once dia masuk P, you kena decide pula adakah dia simple ataupun compound. Macam tadi kita dah banyak compound, you dah lupa dah pasal simple. Kenapa dia masuk simple? Sebab sini, nampak? Simple interest rate. Simple. Simple. Dia akan ada perkataan simple interest rate. But for compound, dia akan ada perkataan interest rate percent compounded. Okay, madam dah explain dengan harapan you guys dapat apa yang madam maksudkan. Okay. Awak yang penting dalam math finance ni, okay, walaupun tak masuk final, madam dah kata kan benda ni sangat nanti ekonomi ke business ke you akan ada benda ni, nanti you pergi degree pun ni akan ada, kalau you ambil accounting, you ambil business degree dan sebagainya, bidang awak. Okay, you kena faham konsep asas eh. Kenapa simple? Sebab dia ada simple interest rate. Kenapa dia bukan compound? Sebab dia tak ada compounded. Dia tak ada J. Here is you punya J. Here is you punya I. Maksudnya nama kat situ tu kita kena jelas. Sebab itulah Zarif pakai formula simple. Betul tak Zarif? Betul. Bagi faham dekat situ. Suruh cari interest dia. Okay, interest dia kita tak boleh lupa. I sama dengan S tolak P. Okay, kita dah dapat nilai S. Okay, tapi jangan lupa sebelum tu dia kata duit tu ni dia buat ambilan daripada 100,000. Jadi kita kena tambah. Okay, bila kita dah tambah, kita dapat 119,343. Okay, tolak dengan 150,000 kita dapat 18,000. Dapat wagi kita 75 sen. Okay, untuk soalan B1 pula, Ali ni, okay, kita tengok kenyataan dia. Ali labur RM100,000 dalam yang menjanjikan kadar faedah sebanyak 5.15%. Okay, setiap bulan dan dalam masa 5 tahun. Okay, formula apa yang patut kita gunakan ialah tak lain dan tak bukan, iaitu SL lah, sebab inti SL pula. Silap pula. Kita kena gunakan, sebab kalau kita tengok soalan B1 sama dengan A, maknanya formula dia sama, maknanya dia itu tak tambah pun, dia tak tambah apa-apa dalam kadar dalam setiap bulan tu. Maknanya dia harapkan daripada 100,000 tu berkembang dalam 5 tahun. Jadi S
S sama dengan P, korongan satu tambah RT je lah. Kita kena gunakan pakaian. Okey, kita dudah-dudah. Kira kita dapat 129,297.90. Okey. Soalan P2 pula. Okey. P2 ni apa dia nak? Dia nak rate. Rate equivalent. Okey, above nominal rate. Okey. Habis ini dia kira senang lah. Memang tu. Okey, kita guna formula RE je lah. Okey, dah guna formula RE, kita kena ingat balik apa yang kita isi. Kita ingat balik formula-formula tu balik. Okey, dan dapatlah jawapan 5.27%. Okey. Okey, boleh faham kelas? Kita dah ada. Boleh faham. Dah ada orang yang mengacau kita, kita block dia. Okay, we go for last question, right? Acong. Lim Chong Zong mana Lim Chong Zong eh? Okay, soalan terakhir. Nombor 6E. Okay, Acong meminta RM8,000 dalam untuk 4 bulan. Okay. Apa yang dia nak ialah bank discount. Apa yang bank discount ni? Okay. Kalau kita baca balik ayat pertama ni, dia menunjukkan kepada apa? Apa dia? Dia menunjukkan kepada simple interest. Simple interest apa formula dia? Simple interest pula. Simple discount. Simple discount apa formula dia? E sama dengan S, D, T. Okay. Apa yang perlu kita buat macam biasa, S kita cari. Bank discount lah Zarif. Tersalah sebut tu. Okay, bank discount. Sebab kita ada perkataan bank discount kat sini. So dia adalah simple discount lah. Nak sebut simple discount ke nak sebut bank discount pun boleh. Okay. So dia adalah formula kita pakai. Bila dia adalah bank discount. Okay. Bila dia adalah bank discount kelas. Bank discount. Kita ada simple. Okay. Kita ada compound. Kita ada annuity. RS. You ada annuity. RA. Okay. Ini je. Okey, ini je. Satu, dua, tiga, empat. Empat ni ada dua. Nak buat lima ke, nak buat empat ke, terpulang. So, kalau dia dah sebut perkataan bank discount. So, formula kita, kita dah narrow down to our formula of bank discount only. So, tak payah nak fikir yang lain. Right? Very, very senang. S tu sama dengan berapa? D sama dengan berapa? Berdasarkan ayat. Berdasarkan ayat yang kita cari tu, rasanya mereka mesti ada highlightkan bunyi. Okey. Okay, berkenaan dengan T tu kenapa T? Kena, sebab T tu bulan. Kita, kalau kita nak dalam setahun dalam berapa bulan? 12. Jadi 4 kena per dengan 12. Okay, 4 per 12 boleh tak kita pemudahkan? Okay, boleh sebenarnya. 1 per 3 tak ada masalah. Okay, kita masukkan formula. Kita masuk dari kita dapat 210. Okay, berkenaan. Okay, soalan seterusnya pula dia suruh mencari apa tu, apa nama proceed. Okay, proceed. Cuba tengok apa yang jawapan yang aku bagi, apa yang saya bagi tu. Apa kesilapan kat situ? Apa kesilapan yang kat proceed tu? Haa, apa dia? Haa, betul. Memang betul. Tak letak formula. Itu antara kesilapan yang besar dapat K kosong kat situ. Okay. Andai pun. Sepatutnya ada kat situ. Sepatutnya memang kesilap. Jadi, jadi memang markah tu dah kira batal lah walaupun jawapan tu sekalipun memang salah sebab dia tak letak formula. Okay, maknanya 8,000 tu jadi kita tinggal isi. Jadi apa formula proceed? Formula proceed ialah S kurungan 1 tolak DT. Okay, kita cuma tinggal isi je lah berdasarkan apa yang kita dah dapat hasil rapatan kita tadi. Okay, dapatlah 7,760. Untuk soalannya yang seterusnya pula dia minta equivalent rate, interest rate, equivalent. Memandangkan ini adalah simple discount, maka kita guna gunakan berdasarkan simple discount je lah. Okay, R sama dengan, okay, kita tengok apa efek yang tertera kat situ je lah. Dan kita dapat 9.28%. Okay, untuk soalan B ni, okay, Ahmad pula. Ahmad deposit RM25,000. Okay, kalau kita baca ayat pertama ni, lebih kurang je macam soalan yang 5A tadi. Dengan 5A, 5B, 5B1. Okay. Kalau
tengok apa formula dia, iaitu dia sekali je. Maknanya dia tak keluarkan duit langsung. Tak keluarkan duit, dia tak tambahkan mana tu. So dah tempoh masa tu. Jadi formula dia S sama dengan P kurungan 1 tambah I kuasa N. Okay, dapatlah kita jawapan, dapatlah 29,229. Tak pusing, tapi tak ada, tapi bukan dari situ kita kena tengok baca lagi apa soalan dia. Selepas 5 tahun, lepas 5 tahun dia buat dia keluarkan duit 9,029. Okey. Dia pun tolaklah. Dapatlah 20,000. Dia dapat 20,000. Lepas 2 tahun tu dia nak tahu apa nilai hasil dapatan dia selepas 2 tahun tu. Selepas dia dah keluarkan duit yang 9,000 lebih tadi. Okey. So jadi gantikan saja nilai P itu sama dengan 200,000. I itu secara biasa kita dapatlah jawapan kita 21,298 sen. Alhamdulillah, dah habis dah soalan untuk bab 5. Alhamdulillah, syukur. Dah boleh tidurlah sekarang ni. Tepuk tangan untuk diri sendiri. Okay, thank you Zarif. Okay, Ana pun tak suka buat number line timeline sebab dia akan nampak jelas you deposit RM25,000, so itu adalah case you punya case P. Okay, so bila you withdraw bermakna you punya S1, cari S1 dulu. Okay, cari S1 dulu. Berapa S1? So S1 adalah daripada you punya kat sini S1, P1. Zarif nanti kena pakai jelas sikit tulisan bagi ni sebab nak masuk gambar ni tak berapa nak terang sikit. Okay, nanti nak Zarif. So dalam, okay, good job. S1 adalah duit untuk 5 tahun. Bila saya buat timeline, media dah boleh nampak terus dah. Apa proses dia? Okey, 5 tahun yang pertama. And then untuk 2 tahun yang 2 tahun seterusnya sebab dia nak matlamat dia, dia nak duit at the end of next 2 years. Okey, untuk pada tahun yang kelima masalah dia adalah withdraw. You keluarkan duit. So withdraw, hasil S1 tolak withdraw adalah you punya principal yang baru untuk 2 tahun seterusnya. Okey, untuk 2 tahun seterusnya. Maka P2 adalah you punya S1 tolak withdraw. Ha, benda ni lah. Okay. So masih lagi case compound. Sebab dia tak ada pun secara berkala. So kat sini pun compound without R. Kat sini pun sama. Compound without R. Okay. So sebab tu kat sini nampak Zarif dan rakan-rakan semua bila tahu ramai lagi cuba belajar untuk ubah cara penulisan. So kat sini apa dia? P2 sebab kita cari principal yang baru untuk 2 tahun terakhir. So kat sini adalah S2. S2 tu apa? S2 tu bila you buat number line, timeline ni you dah boleh, you dah bagi tahu dah pemeriksa S2 tu apa. Okey, alhamdulillah kita dah selesai. Cumanya Meda nak tanya sikit untuk soalan Achong nombor 6. Meda nak tengok respon semua orang Achong, ini kes Achong Okay, soalan 6A. Alright. You punya D sama dengan 240. You punya proceed 7760. You punya S sama dengan 8,000. Okay. Soalan saya, who get D, who get proceed? Who get S? Tolong letak dekat komen. Semua pelajar saya sila letak dekat komen. Madam nak tengok sebelum saya lepaskan awak untuk hari ini. Alright. Saya nak tengok. Lim Chong Zong mana Lim Chong Zong? Siapa yang tengah isolasi dekat rumah dan sebagainya. Later Madam akan letak poll dekat Esok lah. Meda akan letak poll dekat Telegram kelas. Meda nak tahu status siapa masih dekat rumah, siapa yang dah ada kat kolej, siapa yang masih kat kolej tapi isolasi. Meda nak tahu semua benda tu. Okay. Komen. Okay, komen dekat awak punya komen. Okay. Minggu depan sepatutnya bersemuka tapi saya rasa masih lagi akan buat online sebab kes tu banyak lagi dan kita pun ada kes sebenarnya. Sebab tu saya boleh kerja dekat rumah hari ni. Okay. So we are praying everything will be fine.
Tapi untuk kita punya safety, kita akan buat online dulu for next week. Sebab memang media pun tengah bekerja dari rumah. Okay. Alright. Okay, komen dia. Soalan saya tanya, you komen. Satu komen awak tu, you terus letak tiga bahagian. D siapa dapat, proceed siapa dapat, S siapa dapat. Conclusion. Sebab saya tahu benda ni nampak senang tapi tapi still bermasalah. Tak ada komen lagi ni. Benda pakai headphone lah. Aina Syasha boleh dengar suara madam? Syabila? Boleh madam. Boleh. Testing. Microphone array. Speaker. Test. Memang dengar eh? Okay. Mana ni? Eh, yang lain pergi mana dah? Pergi cafe eh? 40 orang yang tengah ni. Okay, Medan nak test lagi sekali. Medan Zarif, Aina Syasha, Syabila, Medan nak tekan balik voice note ni. Kalau Medan pakai headset boleh dengar tak? Sekejap eh. Saya dah play dah. Tak dengar. Okay, maksudnya bila saya pakai, saya dah tutup dia punya sound. Okay, so saya kena buka dia. Okay, mana saya menunggu jawapan kelas. Saya menunggu jawapan di komen untuk kita tutup chapter 7. Chapter 7 pula dah. Jauh. Chapter 5 kita Okay, so kalau saya nak ni, saya tekan pada setting. Test. Microphone area. Saya sebenarnya nak tanya yang soalan nombor 5 tadi tu kan. Soalan nombor 5. Nombor 5A tu kan. Kan pakai formula tolak P kan. Tapi saya pakai formula yang PRT dapat juga. Boleh ke guna formula PRT ke kena guna formula S tolak P? S tolak P untuk dapatkan dia punya interest ke? Soalan nombor 5, sorry. Medok tengok nombor 5. Interest. Apa dia? Awak pakai formula mana? PRT. Boleh, tak ada masalah. Kejap. Boleh. Case principal boleh. PRT. Boleh? Okay. Yes, cumanya, Syabila, kita dah ada S. So, bila kita ada S, kejap. Dia tak minta pun S Find the value of T. What is T? Dia minta P. Sorry, S dia bagi. Lepas tu dia minta P. Kan? Dia minta principal tu. Betul? So you boleh ambil lah. Okay, bila you cari principal tu, kita ada formula interest I sama dengan total money tolak dengan you punya P. Okay? Boleh lah. Boleh. Okay, tapi cuma disebabkan kalau kalau you ada perkataan hands dekat sini, maksudnya kita kena guna P. I think either one boleh. Yang penting you guna P lah, dua-dua formula you guna P, tak ada masalah. Okay, Madam nak tengok komen mana lagi komen. Saya nak ketiga-tiga jawapan. Ketiga-tiga. Conclusion untuk band discount, conclusion untuk chapter 5. Okay. Siapa dapat? D proceed dengan S. Letakkan dia punya kefahaman dekat situ. Masih boleh dengar suara medium sebab medium tak pakai headset Sebab saya cakap. Dengar. Okay, microphone AV.
Test. Alright. Zarif, Madam nak try buka voice note ni. Bila saya tak pakai ni baru boleh dengar. Okay. Dengar tak? Dengar. Apa okay. Yang? So, alhamdulillah kita boleh guna. Cumanya saya kena buka saya punya headphone. Alright, so kita tengok eh. Zarif kata bang. Mana eh saya punya slide? Madam letak tepi tu macam tu je. Sebab saya nak tengok you punya komen. Okay, Zarif. Madam. Hello. Madam. Okey, boleh dengar suara? Boleh. Syok mengajar sampai madam pun tak perasan bateri low. Okey, jap. Okey. So sekarang ini adalah saya punya final, okey. Dah ni dapat tapi ke? Okey, D bank dapat. Betul, bank discount bank dapat. Okey, yang kata D bank get, proceed Achong get, yes. S adalah Achong need to pay to bank. Okey, good. Ana, D bank dapat, proceed Achong dapat. S Achong kena bayar, so bank dapat. Yes, okey, S bank. Okey, S bank yang dapat. Bank, proceed Achong. So as bank. Okay, good. Alright. So itu saja untuk chapter 5 math finance. Alright, class. So maybe tak pasti awak punya situasi ada betul-betul you follow. Mana yang tak follow tu please jangan tangguh dah. Okay. Dan terus boleh buat you punya assignment. Okay. Alright. So for next week kita akan ada kuliah hari Isnin pukul 10. Kena prepare apa, Zarif? Macam biasa. Apa tutorial. Dia macam tutorial chapter? 7. Tujuh. Enam. Ini nak masuk buat 7 dah. Buat 6 tak mau belajar. Oh, ya. Okay. So, buat 6 sangat senang sebab dia mean, median, mode, statistik. Very senang easy. Senang tak skip je lah median buat 6 tu. Nak skip? Boleh. Tak ada masalah. Pandai eh. Okay. So, sekarang ni tolong settlekan chapter 5. You dapatkan konsep dan sebagainya. Buat assignment. Jangan tunggu last minute eh. Kalau tak nanti banyak markah awak akan hilang. Okay. Next, please tengok video kuliah chapter 6. So esok boleh tengok movie lah. You boleh tengok movie. Tengok movie video kuliah bab 6 statistik. Alright. Okay. Dan settlekan bab 5. Okay. So itu sahaja untuk hari ni. Thank you so much. Aina Syasha Syabila boleh stay kejap kat studio lah. Okay. So thank you. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, madam. Sama. Bye. Okay, happy weekend. Ya, terima kasih, madam. Selamat berhujung minggu. Ya, madam juga. Okay, welcome class.
Okay, Madam Anna.